Barisan Nasional Terengganu mengesahkan lebih 90% calonnya bagi pilihan raya umum ke-14 sudah dimuktamadkan. Pengerusinya Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata kini hanya tinggal beberapa kerusi yang sedang diteliti. Menurut Ahmad Razif, perbincangan berterusan terus dilaksanakan bersama pucuk pimpinan tertinggi parti. Saya dipahamkan bahawa dari segi daripada apa ni, screening daripada SPRM dah selesai semua. Jadi maknanya tak ada masalah. Jadi nama tu dah bersiap sedia. Cuma yang saya beritahu tadi mungkin ada beberapa tempat je yang masih lagi belum dimutamakan. Jadi apa-apa perbincangan akan berterusan dilakukan antara saya dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Yang Amat Timbalan Perdana Menteri dan juga Datuk Seri Syamuddin. Beliau berkata demikian selepas perasmian penutup konvensyen Barisan Nasional di Kuala Terengganu pada Jumaat. Menurut Ahmad Razif, 15 kawasan Dewan Undangan Negeri dan 4 parlimen di Terengganu akan terus diberi perhatian. Ahmad Razif yang juga Menteri Besar Terengganu berkata beliau sendiri akan mengetuai dan membuat pemantauan ke semua kawasan berkenaan. Katanya ia bagi memastikan sasaran Barisan Nasional Terengganu untuk merampas kembali kawasan dipegang pembangkang akan tercapai. UMNO Terengganu kini menguasai 4 kerusi parlimen dan 17 kerusi DUN.